Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera dan selamat malam. Khamis malam Jumaat dan terima kasih kepada yang sudi meluangkan masa untuk sama-sama kita join program malam ni. Dan kenapa malam ni kita buat pukul 11 adalah kerana disebabkan hari ni hari Khamis malam Jumaat dan kita cuba untuk filter. Kita nak filter siapakah di antara orang-orang yang boleh memberikan komitmen untuk melihat FB Live bersama saya, Syarul Syarudin, iaitu pengasas bagi Access Network Media. Okey, terima kasih kepada siapa yang menonton ataupun selepas live ni, insyaAllah. Dan kita akan berbicara atau kita akan berborak-borak santai malam ni berkenaan dengan digital entrepreneur ataupun digitalpreneur. Digitalpreneur, dia punya tingkatan nama digitalpreneur ataupun boleh dikatakan sebagai seorang yang boleh membuat kerja di dalam digital things like designer, buat fotografi dan apa juga benda-benda yang boleh dibuat secara digital termasuk dalam digitalpreneur. Okay, so saya dah banyak buat banyak nota yang telah ditulis dalam notepad. So digitalpreneur ni kita boleh jadikan sebagai asas untuk seseorang untuk membuat penjanaan pendapatan sampingan. Okay, which is your part time job lah. Okay, part time job yang membolehkan anda menjana sedikit keuangan daripada kerja yang anda lakukan lah. So secara overview, tajuknya hari ini adalah overview ya. Kita just overview kerja-kerja yang boleh dilakukan secara digital atau secara online ni untuk membantu usahawan-usahawan di luar sana, iaitu usahawan kecil dan sederhana lah. Okay, concern kita sebenarnya adalah usahawan-usahawan yang nak bergerak ataupun membuat transformasi daripada daripada tradisional ke digital. Okay, masa tu sudah sampai sekarang ni, and then tetapi warga kerja ataupun talent ataupun orang yang untuk melakukan kerja online itu tidak cukup. Demand ada tapi dia punya supply kurang. Okay, so menjadikan kerja-kerja di pendigitalan ni ataupun orang-orang yang membuat digital punya kerja ni susah nak dicari. Okay, kalau ada pun mungkin ada lack of something lah, mungkin ada kerja yang tak berapa nak betul kan. So yes, talent kita kurang dekat Malaysia, talent kita kurang lah dari segi itu untuk digital entrepreneur. Okay, selalunya digitalpreneur ni kalau saya tengok nota sikit kat sini, nota saya kat sini, digitalpreneur ni dia seorang yang solopreneur. Dia berkait rapat dengan solopreneur, orang yang bergerak bebas, solo lah. Digital nomad ni mula dia seorang sebab dia kena bergerak cepat untuk build up maybe branding dia. Okay, maybe untuk dia punya capaian untuk terus dapat klien yang banyak ataupun trust klien, and then baru dia expand untuk the whole team ataupun the whole expertise. Tetapi untuk yang mungkin yang dah berminat ataupun berhajat untuk terus menjadikan kerjaya itu sebagai full time, dia akan terus mencari team dia yang terus boleh grow that agency lah. Okay, kalau untuk Access Network Media ni dia small, dia berguna-guna kecil daripada 2015 dan saya seorang yang pengasas dia, dan saya juga bergerak secara sendiri untuk membuat pendigitalan kerja ni lah. Okay, macam membuat Facebook Ads Manager, dan buat Google Ads Manager, and then buat copywriting, poster, everything, daily update
everything is one man show untuk mula-mula lah daripada 2015 tu, and then establish on 2017. After that kita terus sikit sampailah kita ada plan sehingga 2025. Okay, sehingga 2025 kita dah ada come up with planning lah. Okay, macam mana kita nak membudayakan norma baru kerja dari rumah. Okay. Kalau dulu work from home ni agak dipandang seperti something like apa, kerja kat rumah lah, mana nak kerja, betul tak? So bila macam tu, bila dah norma baru, work from home pun telah diterima baik oleh sektor awam pun dia, sektor swasta pun lagilah diterima baik, dan saya merasakan benda ni akan berlanjutan ataupun akan terus dijadikan norma yang baru untuk beberapa tahun akan datang atau beberapa tahun mendatang, disebabkan permintaan daripada, bukan permintaan sebenarnya, dia adalah satu platform yang membolehkan seorang tu lebih produktif. Apa yang saya dapat baca dekat dalam Facebook, dalam IG dan platform-platform lain lah, okay, dapat orang kata lagi produktif, bangun pagi, mandi, and then tak ada rushing di tempat kerja, dan orang kata banyaklah advantage dia dekat rumah. Tapi yang disadvantage pun ada juga, so memang apa-apa pun ada pro and con lah. Okay, tapi mostly dan banyaknya orang memberi komen sebagai itu, lebih produktif sebab dia lagi leisure buat kerja, dan kita deliver yang bos minta ataupun yang supervisor minta. So dia punya target tercapai ataupun kerja tu deliver. Okay, itu yang penting dia nak tekankan. Walaupun kerja secara ataupun entrepreneur secara digital ni tidaklah sukar, tapi untuk dari segi monitoring pun tidaklah sukar. Dia ada aplikasi-aplikasi tertentu untuk kita measure KPI pekerja kita semua kan. Itu dari segi yang dah ada pekerja lah. Kalau dari segi tak ada pekerja, ada solo tadi yang kita sebut tadi, solopreneur. So you sendiri yang measure kerja macam mana, sebab you direct to client atau direct to customer. So maybe kalau klien ni bagi feedback yang orang kata good ataupun bad ataupun whatever lah, mungkin kontrak sambung atau whatever, so di situ menunjukkan dia punya kerja atau dia punya task tu deliver dengan baik. Okay, itu satu mukadimah. Itu baru mukadimah ni tuan-tuan dan puan-puan. So, alright, next. Okay, ada yang tanya macam mana nak memulakan kerja sebagai digitalpreneur ni. Digitalpreneur ni kalau nak buat ataupun nak start tu tak susah sebenarnya. Tak susah. Sebab yang you kena ada apa? You kena ada skill. Satu, the first thing is mindset. Second is skill set. Tiga, you ada master plan. And then number 4 is you have a utilities like laptop and like strong internet. For sure sekarang pun ada tempat-tempat dekat bandar-bandar ni pun dah memang established internet. So you dah boleh membuat kerja-kerja digital. Kalau mindset is digital marketing lah. So ada juga orang yang boleh membuat kerja-kerja seperti copywriter, okay, membuat designer, okay. Itu yang skill yang you ada. Okay, kalau yang the best thing is kalau you nak jadi seorang solopreneur atau digitalpreneur dan you menjurus pada digital marketing, you mesti ada essential atau disiplin yang ada pandai membuat ayat pengiklanan, and then you pandai buat design, and then you pandai buat manage social media. After that, you have a good rapport with maybe community and client yang future client whatever lah. So itu essential skill yang sepatutnya yang you ada. Dan bila yang semua skill tu you ada dalam diri you, bolehlah kita consider untuk start your service. Okay, you tak boleh nak kata
You kena perfect dulu, baru you boleh sell your punya expertise. Maybe you boleh buat macam, okay, macam memula. Macam saya buat memula adalah kita membuat portfolio ataupun membangunkan kita punya portfolio tu ataupun projek tu secara percuma dulu. Dekat, maybe kita dah ada kawan-kawan yang ada produk ataupun ada services yang dia dah tawarkan pada orang ramai, tapi dia tak berapa nak sure macam mana nak buat dalam online. Okay, so you boleh bagi dia ataupun pertolongan, bantuan untuk macam mana you boleh buat untuk business dia visibility dalam online. So dari situ you dah boleh build up your profile. After that, bila benda tu sukses, dan you ambil, you kena minta permission dia ataupun maybe you have something contract whatever yang membuatkan that profile tu you boleh jadikan as testimony ataupun no testimony lah, testimony like you punya profile lah, you punya profile project yang previous. Okay, maybe you ada some potential client untuk tengok macam mana you punya hasil kerja, you dah ada something yang you boleh tunjuk. Okay, this is better, it is good you start untuk business digitalpreneur because bila you dah ada profile, orang dah boleh tengok, lihat macam you, baru you boleh sikit demi sedikit membuat package yang tertentu lah. Maybe you boleh kata package digital marketing, package social media, package email marketing, whatever. Digital marketing ataupun digital things dan digital things lah, dia memang besar, agak broad, besar gila kan. So kalau kita ambil yang orang kata yang kita expert saja, macam saya memang fokus pada social media management and juga dengan paid advertising, termasuklah Google, Facebook semua tu. Okay, so kita dah ada expertise, so orang akan lihat dan orang akan nampak you expert dalam bidang mana. Kalau you expert dalam bidang search engine optimization, SEO, orang akan cari you sebab you pakar dalam SEO. Orang tak akan cari orang lain. Orang klien atau customer pun dia tak nak cari orang lain lah, sebab dia dah tahu EA ni power dalam SEO, so aku nak hire dia. Okay, and then you jumpa pula Syarul dia, jadi dia okay, dia best dalam social media management ataupun dalam paid marketing, so nak hire dia. So you dah ada orang-orang yang nampak ataupun you dah nampak niche dia, macam niche area dia boleh buat penulisan bagus lah, dia punya posting dalam blog, whatever, website. So ambil dia jadi ghostwriter ataupun writer berbayar atau whatever untuk dalam dia punya content marketing dalam website dia. So something like that lah. You tak payah nak pandai semua sebenarnya. Kalau you sebagai seorang digital entrepreneur, you tak perlu pandai semua bidang. You fokus pada fokus dan expert dalam bidang you saja. Kalau you rasa you memang passion dalam paid advertising, fokus on that. Apa berita-berita terbaru, apa yang news terbaru dalam paid marketing apa, you kena mention dalam dunia update kan. Macam ada berita muka, whatever. So saya pun tak ada nak update sangat dalam tu, sebab saya more fokus to Facebook advertising yang Google. Itu saya akan inform my client dalam WhatsApp group, this one is meetings, this one is meetings. So bagi mereka update supaya mereka tahu you is worth it untuk feed the information. Okay, you bukan sekadar membuat iklan ataupun membuat menjaga akaun mereka saja. So you boleh feed the information kepada klien yang engage dengan you lah. Okay, itu nombor 2. Okay, dah 14 minit, itu nombor 2. Alright, kita tengok lagi apa yang saya dah tulis kat sini. Okay, ada kat sini point dia. Okay, bila melibatkan point untuk menjadi seorang digitalpreneur, kalau menjadi seorang digitalpreneur, okay, salah satu dia adalah you sangat kena minat, passion dalam bidang itulah satu.
and then you deep on the research. Maksudnya kalau macam you suka pasal penulisan, maybe penulisan berkaitan dengan kesihatan, you kena research ini baru you dapat hasilkan penulisan yang bagus. Betul? Okay, you kena research tu kalau itu daripada penulisan, daripada writer. So daripada fotografer pun you kena ada deep research macam mana trend fotografi tahun ni, macam mana video trend tahun ni, banyak buat B-roll ke, A-roll ke, C-cut ke, J-cut ke, whatever. So you kena expert on that. You tak boleh macam you dah tahu knowledge you dah ada, tapi takat tu je, you tak expand. So bila you tengok orang lain pula, fotografer lain pula, oh dia dah macam-macam buat itu, buat ini. So you kena pandai lah untuk kembangkan knowledge you dengan new skill sekali. Okay, itu point number 3. Okay, and then you buat satu, then point terusnya adalah be visible. Okay, be visible ni agak bukan susah, tapi akan ambil masa untuk orang kenal you. Okay, orang tak kenal Syarul Syarbin tak apa, tapi biar orang kenal Accessible Media. Itu my concern. The first thing is, tak kisah orang tak kenal siapa pendiri dia atau founder dia, tapi orang kenal servis ataupun nama business tu. Okay, so orang akan sebut channel media, channel. So nak jadikan sampai ke tahap itu, orang kenal, orang bercakap, itu akan mengambil masa. Tak lama, 5 tahun tu. You start scratch. Siapa yang nonton ni, my LinkedIn members, Twitter members, Facebook members, IG members, YouTube members. So kena tahu, kalau untuk membuat visibility, tak kisahlah you punya brand company ke, produk branding ke, whatever, ambil masa. Bukan hari ni you launching SSM nama company, esok dia orang kenal. No. Maybe dalam proses orang nak kenal tu, banyaklah you boleh belajar. So sama juga for me, from 2015 sampai sekarang, ada banyak ranjau dan banyak juri-juri yang telah terpijak-pijak. Sebab mentor ada, tapi mentor guide you untuk jangan terpijak. Tapi kalau once you terpijak, you get the experience yang tak ternilai lah. So kalau you cerita pun kat orang, atau you deliver the knowledge kat orang, atau that experience kat orang tu tak dapat rasa, right? Sama juga macam you makan McD. Okay, you makan McD, you cerita sedap, tapi orang tu tak dapat rasa ayam punya sedap dia macam mana. So sama juga macam you punya business untuk digitalpreneur. It's okay, dengar semua member-member dalam community apa semua, macam mana develop daripada the small things, some medium things, and sampai ke big things lah. Okay, itu yang point nombor 4. Okay, and seterusnya kita, okay, be consistent. Kalau nak be consistent, orang kata dalam Islam dia tahu istiqomah. Istiqomah ni yang susah nak istiqomah. Orang kata susah lah tu. Aku nak posting satu hari satu pun susah lah. Satu hari satu posting dalam Facebook, oh tak. Saya paling kuat pun satu hari 10 atau 8 tak kecuali kita tanya member Facebook saja. Lambat apa orang kata posting-posting yang telah dilakukan oleh saya sendiri, sama ada di dalam Facebook personal ataupun dalam Twitter, sama banyak. Ada kadang-kadang dia punya konten tu sama, tapi kita burst dalam platform yang berlainan lah. So content marketing tak disebut lagi, tapi itu kita akan buat untuk next live lah. InsyaAllah kita menjurus pada content marketing. So sekarang kita just fokus on digitalpreneur. Siapa yang berminat untuk mendirikan bisnes sebagai digitalpreneur untuk tahun hadapan, we start this year. This year pun dah 2 bulan. So bolehlah bincang nama ke whatever ke, apa niche yang you nak buat kan, itu bolehlah. Okay, then terusnya disiplin. Disiplin ni pun kadang saya pun out juga. Okay, disiplin ni bermaksud
you punya presence online, you punya website I pun tak share lagi, still pending. Yang ada IG dan juga IG, Facebook dan YouTube lah untuk external media. So itu yang ada dulu. Dan blog tu dah memang banyak. Dulu pun ada banyak blog. Masa FT punya blogspot lah yang freedom yang apa semua tu. So kita kena untuk membuat untuk sekarang ni more to website untuk personal life tu biar kita ada website sendiri. Okay. Sesiapa yang dah mampu buat website tu, kita just shoot terus website. Itu yang untuk information dan untuk yang macam services lah. Tapi kalau untuk you yang seorang penjual barang ataupun dah mula untuk main e-commerce, so dah kena ada lah website untuk e-commerce. Kita tak masukkan marketplace lah, kita cakap untuk website yang your own sendiri. Kalau you nak pakai yang lain-lain tu, kita terserah lah. Mungkin boleh digunakan juga that platform. Tapi sekarang kalau yang untuk circle the ownership is you, okay, website is a good thing to start. Okay, kalau tak pakar tak apa, bagi orang buat. Saya pun tak berapa pakar, saya suruh orang buat, siap. Time frame seminggu ke sebulan ke, seminggu takkan siap. Sebulan ke, satu hari bulan hire, satu hari bulan seterusnya akan siap. Then launching terus you punya produk. So macam tu lah. Bila you dah ada time frame, dah ada jangka masa yang untuk you nak launching tu web, so senang untuk bekerja. Sama juga macam entrepreneur, dia ada time frame dia untuk bekerja. Maybe bila petang, pagi, whatever. So banyak, kalau yang full time maybe dia ada time frame juga. Dia tak semua masa tu untuk satu-satu klien, betul? Satu jam untuk this one, 1 jam untuk this one, 1 jam seterusnya untuk this one. Dia akan bertukar-tukar. Kalau ada 100 klien, maybe besok dia akan tengok dia punya performance. So kebanyakan yang agensi saya tak tahu. Tapi kalau yang untuk my own, ada limited client lah. Mana yang client dah engage dengan kita akan buat something review dan performance apa semua lah. Reporting tu perlu dan penting orang untuk tahu macam mana perjalanan iklan orang tu sendiri. Okay? Kalau tak report, maksudnya kita tak buat kerja. Itu assume dari client. Tak report apa ni? Bulan lepas tak ada report, screenshot ni tak ada. At least you have you kena bagi screenshot dalam you punya, kalau untuk manager tu dah ada apps dia, so bagi tahu dan explain tu yang penting. Okay, so kena banyakkan memberitahu ini current situation lah. Okay, point seterusnya. Itu yang terakhir. Oh tak, ada satu lagi. Lepas itu ada sabar. Okay, sabar ni kita sebut pun dah berat sabar. Tapi dalam sabar dalam bisnes, yang full time saya tak termasuk. Yang full time ni tengah tengok full time. Yang bisnes full time lagi more stressful. Tapi yang untuk part time or freelance, maybe atau yang part time job atau freelance ni dia maybe kurang sedikit ataupun tak seperti yang full time yang maybe lah kita lihat dengan model. So sabar untuk masuk banyak sabar ni banyak. So maybe sabar untuk dapatkan klien, sabar untuk dapatkan payment, sabar everything you kena sabar. You kena stay cool, stay humble, stay kacak. Then maybe you kena something sama dengan apa-apa pun ada agreement lah. So senang, kalau anything happen you ada agreement. Sometimes kalau I know kalau kawan-kawan ni kita macam okay lah, tak ada ni lah. Tapi dalam business you have to set contract 6 months, okay, 600 special features, apa yang nak kena deliver. Tak deliver kena bayar lagi, refund apa lah. Itu terserah pada anda. Tapi untuk standardize tu maybe you Google something untuk contract untuk independent contractor ataupun digital freelance punya contract base lah. So dia ada tukar-tukar ataupun dia ada yang berlainan untuk example. Okay. Next,
Banyak next ni. Jadi macam yang saya cakap tadi, ada pro and cons. Kalau you ada di part time di entrepreneur ataupun full time di entrepreneur, dan you jadi solopreneur, okay, you jadi solopreneur, you kena everything is you lah, okay. You buat invoice, you buat the client, you buat the task, kerja, everything you. By now, kalau kita dah mula cari orang lain yang buat kerja itu, bermaksud you nak expand, betul. You nak membuatkan satu bisnes secara serius dan bukan lebih secara part time, dan juga maybe kita menaungi orang lain untuk bekerja dengan kita. Betul? Ayat itu. Okey? Itu dah tanda-tanda transisi daripada part time ke full time lah, ataupun dari freelance ke real business. Dia dah ada kontrak, dia dah ada everything lah. Dia dah ada invoice kata klien, dia dah bayar semua bayaran, dia dah everything yang you dah plan dah awal daripada first start. Apa yang you nak? You nak klien 10 orang atau 10 orang, ataupun you nak klien 100 tahun ni, whatever. Dia dah ada target sales you ada berapa, apa sales you nak, you punya revenue berapa. So everything figure you kena come out dalam you punya mind, and terus masuk dalam paper you planning lah. Okay. Kalau boleh saya bacakan dekat sini beberapa digital entrepreneur yang boleh kita panggil sebagai entrepreneur. Dalam sini ada blogger, YouTuber, content marketer, community builder, AdSense monetizer, freelance digital marketer, affiliate marketer, content writer. Yes, content writer is very crucial right now. And crowdfunding, digital influencer. Digital influencer ni yang sekarang orang ataupun daripada a few years yang lepas, previous, yang maybe dah ada followers ke 2,000, 10,000, subscriber ke 20,000. So kita boleh anggap dia sebagai influencer yang besar lah, yang micro. Dia ada stage-stage dia, nano, micro, whatever kan, besar-besar. Yang mega-mega ni maybe mahal sikit lah. Dia ada sistem bayaran yang orang ada bayar, kenakan kalau kita menggunakan perkhidmatan digital influencer. Dia memberitahu bahawa produk ini atau brand ini dia endorse untuk dalam dia punya content ataupun dalam dia punya platform. Okay? Kita bayar something, dan dia orang akan buat review lah, mostly review, is it okay or not. Okay? Kalau tak okay, dia orang tak review lah. Kalau okay, dia orang akan review. Kan? Betul tak? Even though dia berbayar, okay, berbayar, dia punya ketulusan dia bila tak best, dia akan tak tulis. Macam itulah lebih kurang. Dia ada, kita boleh negotiate. Takkan kita nak burukkan brand. Jadi kalau burukkan brand tu susah lah. Bukan susah apa, kita boleh buat penambahbaikan di masa akan datang. So macam tu lah. Okay. Digital influencer is good untuk bisnes yang nak boom ataupun bisnes baru nak masuk dalam pasaran. Macam dia ada satu something produk nak masuk dalam pasaran, tapi you nak terus gunakan digital influencer. Okey, tak ada masalah. Strategi tu tak masalah. Strategi macam-macam. Tapi you kena tahu influencer yang macam mana yang you nak kena cari. Target audience you macam mana? Siapa orang kat dalam platform you? Adakah usia yang muda, ketengahan, adakah orang yang eksekutif ke atas, eksekutif ke atas, orang yang 35 ke atas lah, maybe yang dah agak berusia. Dan kalau you punya produk untuk yang 48 ke 65, so you ada influencer yang bersesuaian. Bukan semua influencer you kena orang kata main ambil dan semua orang kata main ambil dan terus buat launching atau event. So itu satu tindakan yang salah dan membagikan duit lah. Okay. Okay, itu saja perkongsian yang agak laju lah, bercakap 30 minit tanpa henti, insyaAllah.
kita akan berkongsikan lagi selain daripada Digitapreneur ni. Ini bukan 5 saja Digitapreneur. So siapa yang berminat untuk mengetahui lebih lanjut, mungkin boleh emailkan di apa, tak payah email lah, email mungkin tak berapa perasan, just komen je kat bawah ni, mungkin nanti kita akan boleh berconversation kat situ lah. Mungkin you all ada skill set untuk as copywriter, design copywriter, tapi tak tahu macam mana nak mulakan. Kita tolong macam mana kita nak start. Mungkin you boleh join our team dalam SMA Liga first. After that, bila you dah full, you boleh buat sendiri, tak ada masalah. Kita sama-sama cari rezeki, so kita jangan sempitkan rezeki kita, kita luaskan, insyaAllah. Okay, itu saja untuk malam ni. Kita akan bersiaran lagi insyaAllah the next video lah. Kalau nak kata next week kan, nanti korang tunggu pula. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.